Kementerian Pendidikan Malaysia memperuntukkan RM2.9 bilion sebagai bantuan persekolahan, meliputi pelbagai bentuk untuk manfaat kepada hampir 5.2 juta murid di seluruh negara pada tahun ini. Ketua Pengarah Pelajaran, Datuk Dr. Amin Senin berkata kerajaan melalui kementerian itu sentiasa konsisten dalam memastikan kebajikan murid menjadi keutamaan dan saban tahun peruntukan itu akan meningkat. Katanya di Selangor saja, KPM menyalurkan lebih daripada RM221.4 juta kepada lebih 4 juta murid yang terbahagi kepada bantuan umum, khusus dan secara one-off. KPM juga tidak merupakan kebajikan rakyat yang memberikan layanan yang sama rata kepada semua murid. Peruntukan bantuan persekolahan telah disediakan kepada lebih 5.2 juta murid di seluruh negara dalam menambah baik dan menyelenggara sekolah-sekolah agar anak kita dapat belajar dalam suasana kondusif dan ceria. Kebijakan terbesar diberikan kepada Kementerian Pendidikan sejak dahulu lagi untuk mengelak murid terkecil dari persekolahan dan keyakinan kerajaan bahawa pendidikan akan membawa perubahan besar kepada kehidupan rakyat dan pembangunan serta kemakmuran. Beliau ditemui selepas melancarkan program jelajah pendidikan KPM 2018 bertemakan menerajui perubahan rakan sejati rakyat dekat sini hari ini. Yang turut hadir ialah Timbalan Pengarah Pendidikan Jabatan Pendidikan Negeri Selangor, Sashim Shaharun. Atas dasar pendidikan yang kita telah buat sejak daripada dulu, perempuan kita. Kalau kita tengok, yang so-called the educated family yang ada di Malaysia ini, sebab itu kita punya middle class meningkat. The middle class di Malaysia ini meningkat sebab dasar pendidikan kita tepat.